Hai, hello, assalamualaikum guys. Terima kasih korang dah klik video ni. Okay, bagi yang dah subscribe ke channel Abang Kodi ni, terima kasih banyak. Okay, pada video kali ni Abang Kodi nak main game Mobile Legend guys. Dah lama Abang Kodi tak main game Mobile Legend ni. Okay, Abang Kodi akan nak gunakan Franco lah. Okay, jom kita start dulu. Dengan rank guys, harap line okay. Hari cuti ni orang ramai cuti, takut line tak okay. Maklumlah pakai mobile tak saja. Alright, kita dah mula kat situ. Merry Christmas. Please ban a hero. Wow, awal-awal dah kena ban guys. Okay, so kita ban. Siapa aku dia tak tahu nak ban hero apa ni. Kita ban tank dulu. Alright. The enemy is banning. Bang Kodi nak pakai Franco lah geng. Franco. Okay, Bang Kodi boleh dikatakan memang minat main hero Franco ni. Sebab dulu masa main Dota ataupun main game apa Dota tu, Hero on the Worst. Kalau siapa pernah main Horn, okay, korang boleh komen kat bawah siapa pernah main Horn. Nama game tu Horn zaman-zaman tahun 2010 ke 2015 memang famous juga. Game Dota tu memang dah lama famous. Lepas tu Horn, okay. Alright. Oh man, dia dah ambil man hero Sun Wukong. Okay, kita request Franco dekat situ. The Fanny guys, I ni Fanny ni mesti pro punya. Macam Just No Limit apa semua kan. Kenapa? Kita cuba tarik Fanny tu. Okay, Abang Kodi dah pilih Franco. Ada apa ni? Ada api badang guys. Ya betul. Badang guys, tu bukan maut. Anjir. Oh, ini Hanabi. Mas man, go. Okay, cantik lah tu. Abang Kodi ada Karina, ada Sun, ada Hanabi. Okay, so kita tak boleh main Assassin sebab kita main rank. Kita main betul-betul, kita jadi dev. Wah, kita jadi tanker yang berjaya dalam game ini guys. Okay guys, dah mula guys. Kita mula kita support mid dulu. Alright, kita support mid dulu guys. Kita tengok macam mana game kali ni, dapat tak banyak hook. Kita pancing game kali ni. Oh, nampaknya tak ada orang kat mid guys. Oh, ada pasar guys. Ada burung ni, kuasa burung ni. Ya, kita tengok dah kena guys. Aduh, sikit lagi nak mati. First blood. Cantik lah. Balik. Oh, mampus kau. Mati. Oh, badang. Kau badang. Mati lagi. Yes. 3 kill. Fanny datang, guys. Mati kau. Yeah. Baru 1 minit dah 4-0. Gila lah guys, ni rank epic ya guys. Bukan rank biasa-biasa, boleh lah. Abang Kodi baru main balik daripada bawah naik balik epic. So tak apa, kita slow guys. Jangan kopo. Oh, 1 minit 4 kill ya. Teamwork yang bagus untuk permulaan game ni. Kita tengok nanti late game macam mana. Harap kita boleh end dengan cepat sebab ada Fanny. Oh, bawah ada perang ke situ. Kita tolong dia. Oh, mana mau lari Fanny. Yes. Nampak situ. Dah nampak situ Franco mula menarik. Wow, badang menumbuk. Kita lawan badang ni. Kau nak pergi mana badang? Mampus kau badang. Badang lari. Lari geng. Pasal ni kau ajar ni men.
tak kena. Ha ni ni, wah, hero ni, hero ni, hero apa ni? Kelang si sangat ni, dah nak mampus pulang si. Mana kau, mana kau? Eh, nak ambil ke? Uyaha. 7-1 kan? Teruskan lagi, push. Oh, fan ni ni, curi bar banyak, cantik kebab. Boom! Unstoppable bike. Apa? Cuba push lagi. Thank you. Alright. Hero apa ni? Hey, dia dari mana? Hook magnet, guys. Eh, dah lah tu. Hui, Mia. Cantik lah, Mia. Okay, bagi korang yang baru ke channel Bangkok Dia ni, jangan lupa tekan dulu tekan subscribe. Kalau korang minat Bangkok Dia main Mobile Legends, Bangkok Dia akan main lagi next video nanti, okay? Sekarang ni 5-0 untuk Franco, okay? 10 berbalas 3 di situ. Oh, okay. Badang di tengah. Wow. Aduh, dia kena keduri, guys. Hei, geng, tolong geng. Ini seko lagi. Dah berkill baik Karina. Nasib baik tak mati. Aduh, kena gembeng, guys. Dia nak kena tarik ni. Oh yalah, ya Muslim. Hup. Boom. Master kill baik. Oh, ada pasar dekat sini. Pasar malam sudah datang. Wow, sakit. Relax lah. Arui. Pasar ni pun sedap juga ni kalau main ni. Kalau pandai main, sakit tu. Hit. Sebaik tak kena. Dia ulti terus. Kita panggil tolong sikit, tolong geng. Main kasar ni. Hey. Aduh, dah 15-7 ni geng. Hup, kena. Huh, mati lalu. Boom, godlike guys. Yang menet dah godlike guys. Pas. Hey. Aduh, tim dah kena balik ni. Macam mana ni tim? Mana tolong defend tak ni? Sakit. Dari tadi lagi panggil request, tak ada backup mana. Sakit. Hey. Dia ni main suka ulti ni. Matilah kau. Legendary guy. 7 minit. Dia lah kelangsi. Langsi sama Bangkok D, okay? Eh, tak tahu. Ni magnet hood. Otai. Push. Devourer. Tekan butang like dan subscribe dan suggest untuk next video, okay? Fanny ni. Kurang ajar, balik dulu. Mati kau, Fanny. Karina ni pun boleh tahan, guys. Ni. Tengah ni. Apa langsi? Triple kill Karina ni. Geng. Atas, geng. Pasal ni. Tak kena. Kita belasah ni dulu. Padang ni kuasa pasar ni. Ingat dia boleh go pop. Satu inci lagi tak kena, geng. Kita tolong mid di situ. Mid nampaknya ada orang kena kejar tu. Dengan hero apa tu? Itu legendary, geng. Kita buat item defend lagi.
Alah, habis slam pula. Ui, sakitnya. Dia ni ada siapa? Aduh. Orang tengah beli barang. Sibuk betul. Kita balik dulu, geng. Nyawa tinggal lagi sikit, kan. 10 minit, 10 kill. Gila Franco, pro gila. Terima kasih. Oh, ada komen. Terima kasih, terima kasih. Ngeri Franco gua 10-0. Wah. Kembang sekejap kena puji. Ui, ni hero apa ni? Sakit. Siap. Balik, balik, balik. Aduh, sorry geng, tadi DC geng. Dah mati 2 kali dah ada orang hentam geng. Sorry guys, DC tadi geng. Aduh, rugi-rugi dah nak kalah. Kalah. Ini kalah kan. Aduh, DC satu je terus nak kalah. Habis tower kena pecah sebab DC. Tower, kita cuba comeback, kita cuba comeback. Aduh, DC pula terus 2-3-3 tower hilang. Kencang bro. Cantik. Hop. Cantik. Kita cuba comeback guys. Kita cuba comeback guys kalau boleh guys. Iya. Kejang bro, ini kejang. Aduh, sorry lah geng. Aduh, kok dibang oleh DC tadi geng. Aduh, silap. Patutnya kita beli dulu baru tarik dia. Ui, tower. Ada lot guys. Hey. Habis kalah. Aduh, kalah geng. Sorry geng, kau di DC lah kalau tak boleh menang game ni. Aduh, apa-apa pun thanks lah kalau korang, thanks for watching, okay. Kalau korang nak lagi kau di buat video Mobile Legends ni, korang boleh suggest lah kat bawah, okay. Aduh, mak legendary. Aduh, 15 kill, 14-10 DC pula, geng. Aduh, MVP. Okay, kita berjumpa lagi, guys, di next video. Okay, guys, kita berjumpa lagi di next video, guys. Apa kau rasa sampai sini saja, okay. So, naik satu bintang, Epic 4. Okay, Assalamualaikum.